Kena. Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi ke channel. Okay, kali ni aku nak mancing sebarau. Lama aku tak masuk bawah ni, dekat sini. Okay, area ni lah. Dia punya sampah dia pun dah naik dah ni. Tak tahu lah kalau ada sebarau tak ada sebarau ni. Kita try. Ini aku nak main fly ya. Kita mancing fly hari ni. Sekarang pun tunjuk dalam pukul 6. Lewat aku mancing. Tengok aja. Bosan-bosan ni kita main. Aku pakai wt3 lah. Macam biasa aku main sebelum ni, pakai wt3 lah. Allah, tak dekat guys. Saiz boleh tahan tu. Mungkin dalam 3 jari, 4 jari. Ni bawah-bawah ni. Banyak ni tempat ni, sarang-sarang dia ni. Kita dia nak balik kan. Okay guys, kita main kat atas tadi ya. Wah, tak pokok duduk ni.
Kena. Kena guys, sebarau. Memang padu dia ambil. Apa dah cakap lah, tempat ni memang ada sebarau. Okay guys, sebarau yang sudi hentam aku punya buatan sendiri bulu buatan sendiri. Jangan. Okay guys, sebarau yang pertama fishingFly. Okay lah guys, okay, sampai sini je lah video aku. Tadi ada yang miss call lucut-lucut, yang strike seekor je lah kot. Aku pakai ni tadi, aku buat sendiri je. Tu je lah kot. Mungkin kalau hari lain nanti aku akan repeat balik ke tempat tadi. Mungkin dalam 3 jari ke 4 jari kot tadi kot. Okey lah guys. Apapun, terima kasih menonton dan jumpa lagi. Assalamualaikum, bye.